Hai, Nazlan menonton Bola Bola bersama saya Ian Johan Aris. Seperti saya katakan minggu lepas, Bola Bola akan ada format baru, style baru di mana kita akan berada di banyak lagi di padang bola. Kita nak sembang bual bola di padang bola dan hari ini saya berada di New Camp di Bandar Utama, padang yang ditaja untuk kita mengadakan sesi bual bola ini. Dan hari ini saya sangat tuah sekali lagi kerana saya akan bersama dengan Raf Yaakob, pemain Axis O2. Khabar. Okey. Dan seperti siapa yang follow Bual Bola, dia tahu bahawa Raf adalah presiden bagi fan club rasmi Manchester United dan juga pemain bagi Axis O2 FC dalam juara bagi Selangor Champions League dan akan bermain dalam Piala FA. Bila Piala FA mula? Dijangka minggu kedua bulan 2. Minggu kedua bulan 2. Dah tahu apa ni? Belum tahu. Belum. Kita akan draw rasanya dalam minggu ni atau hujung minggu ni. Ya, dan ini merupakan sejarah baru bagi Piala FA di mana kali pertama pasukan amatur diberikan slot untuk bermain dalam Piala FA. Slot itu kerana diberikan kerana mereka menjuarai Selangor Champions League SCL pada bulan Disember hari itu. Dan banyak perkara kita nak sembang mengenai Axis O2 dan juga mengenai Manchester United, terutama sekali apabila hadirnya pemain baru Sanchez. Kita tengok Instagram Raf sangat excited dengan Alexis Sanchez. Dan mungkin kita mulakan dengan Alexis Sanchez lebih dahulu kerana kita nampak bahawa penampilan pertama dia memberi banyak impact. Saya rasa tak ada Pogba pada perlawanan itu menentang Yeovil tu. Dan mereka menang 3-0. 4-0. Banyak lagi. Okey, boleh ceritakan mungkin reaksi utama lepas melihat Sanchez? Okey, selepas kita tengok game United this season, saya rasa Man United agak kekurangan dari segi teknikal atau flair atau game changer yang boleh ubah game tu, especially player yang ada speed dan ada skill. So, dengan kehadiran Alexis Sanchez, kita boleh nampak game United semakin berubah. Semakin banyak flair dia punya. It brings back the memory of Cristiano Ronaldo waktu join United dulu. Banyak orang kata dribbling from the side, from the middle, shooting, all the fancy flick. Itu yang kita nak sebenarnya. Dan kalau kita tengok season kebelakang, MU ada beli pemain macam Angel Di Maria atau semua, tapi dia orang bukan EPL proven. Dapat Alexis Sanchez yang memang kita orang United fan tak pernah expect akan dapat dia. Kita rasa macam wow, this is the X factor for Jose Mourinho team this season. Dan Jose Mourinho ada menyatakan bahawa seperti memetik oren, oren yang fresh, yang paling sedap di atas pokok. Dan ternyata bila saya tengok perlawanan itu, saya nampak memang ada banyak dia banyak merubah perlawanan. Dan saya rasa satu yang sepatutnya Pogba yang lakukan sebagai playmaker dan attacking dan sebagainya. Dan kita tahu bahawa Manchester City adalah mungkin orang kata yang pertama nak beli Sanchez ni. Kita tahu Raf tahu bahawa Sanchez akan berhijrah. Apa yang masa tu apa yang Raf fikirkan? Adakah Raf rasa memang akan pergi City? Macam Raf cakap dia tak sangka. Okay, Raf cuba orang kata masuk dalam kasut Alexis Sanchez ni kan. Okay. Kita tengok kita timbang balik. Manchester City dia ada orang kata squad rotation yang sangat kuat. Orang kata Aguero pun tak main every week. Jesus pun tak main every week, striker, winger pun selalu bertukar. So Sanchez, if he wants to be in the biggest club in the world, if not in Premier League, of course dia akan join Manchester United. And kita tahu Manchester United tengah kekurangan winger sekarang ni, inside forward winger. So it's a clear, orang kata clear cut decision for him. Dia masuk Man United je terus jadi orang kata the new number 7, you know, the new Cristiano Ronaldo. So it's the hype is there. So kalau I pun jadi Alexis, kalau I tak suka MU, I akan masuk United sebab of the orang kata the fan base, the record, the history, and also United ni terkenal dengan fan yang sangat-sangat menyokong player compared to Manchester City. So it's easy decision for him. Kita tahu Axis O2 akan bermain Piala FA. Mungkin Raf boleh cerita sedikit persiapan yang dilakukan nak menentang pasukan yang boleh katakan profesional lah dalam Liga Malaysia. Sejak Axis O2 menang Selangor Champions League atau SCL, kita orang diberi pendahan training given by the Selangor Football yang bagi kita orang train 4 kali seminggu. Dan kita orang pun dah ada coach yang orang kata di hire oleh Selangor Football, iaitu Coach Shazwan. So our training has been conducted like a professional team every week. Kita akan train di MSN 2 kali, kita akan train di sini New Camp di UM. So 4 kali seminggu. Ini sebenarnya adalah satu orang kata peluang dan pendedahan yang sangat baik pada Axis O2 sebab kita orang ni semua those days pernah main state, tapi sekarang dah tak main. So bila diberi lagi peluang untuk training seperti professional, it's a very very good experience for us. Apa harapan Raf selepas training ni? Adakah dia akan letak had juga untuk pemain bawah 21 tu untuk Piala FA? Yes, pemain under 21 memang sinonim dengan Selangor Champions League. And kita akan masih gunakan play under 21. And dengan kata next season pun,
7 orang under-21 harus berada di pasukan untuk main dalam SEL. So syarat dia dah semakin tinggi, and I think this is a good platform for all the youngsters, orang kata nak ambil peluang jadi professional lah.